Pilihan raya kecil PRK Dewan Negeri Mahkota. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menyatakan Menteri Besar Johor Datuk On Hafiz Qazi diberi mandat menentukan masa yang sesuai untuk umum calon Barisan Nasional bagi PRK berkenaan. Beliau yang juga Presiden UMNO berkata demikian selepas menghadiri persidangan perundangan antarabangsa berkenaan dengan ancaman dalam talian 2024 di Ibu Negara.